Seorang lelaki warga tempatan berusia 42 tahun di Rehman 7 hari bermula Ahad kerana disyaki terbabit dalam kes pembunuhan seorang wanita di sebuah gudang kosong di Jalan Air Hitam Yong Peng pada Sabtu. Perintah tahanan Rehman terhadap suspek dikeluarkan Magistrat bermula Ahad sehingga 14 November ini bagi membantu siasatan. Terdahulu suspek tiba di pekarangan Mahkamah Magistrat Batu Pahat jam 8.15 pagi. Sebelum ini, media melaporkan misteri kehilangan wanita berusia 40-an yang tidak pulang ke rumah selepas berniaga terjawab dengan penemuan mayat mangsa dalam semak di kawasan perumahan di Yong Peng pada Sabtu. Ketua Polis Daerah Batu Pahat, Assistant Commissioner Azhan Abdul Halim berkata mayat wanita itu ditemui penduduk yang melalui kawasan berkenaan.